Okey, so kita sambung lagi. Okey, jadi bila tadi kita dah dapat mean, kita nak dapatkan mean deviation. Okey. So mean deviation yang pertama sekali kita kena tengok formula dia lah. Okey, what is the formula? Formulanya ialah untuk group data. Okey, so untuk group data ialah mean deviation ialah E sama dengan total of modulus X tolak X bar darab frekuensi bahagi dengan total of FX. Okey, so kita ada kat sini ialah mean deviation E. Okey. E sama dengan total of X tolak X bar darab dengan frekuensi per dengan total of F. Okey. So kita kena dapatkan modulus bagi X tolak X bar. So yang pertama sekali kita dapatkan X tolak X bar. Okey, so kat sini kita ada kolom yang baru iaitu X tolak X bar. Di mana X ni ialah midpoint tadi tolak dengan X bar. X bar ialah yang kita dapat mean tadi 30.1 ni. Okey, 30.1 ni ialah X bar. So bermaksud setiap midpoint tolakkan dengan X bar. Okey, so kita ada kat sini midpoint X bar iaitu 21 tolak dengan 30.1. So kita akan dapat negatif 9.10. Okey, ini sama 24 tolak dengan 30.10. So kita dapat negatif 6.10. Okey, yang ni 27 tolak 30.10, kita dapat negatif 3.10. 30 tolak dengan 30.10 ialah negatif 0.10. Okey, 33 tolak ni net 2.9, yang ni kita dapat 5.90, dan seterusnya kita akan dapat 8.90. Okey, so kalau tengok formula, formulanya ialah modulus. Modulus bermaksud kita tidak ambil kira nilai negatif. Okey, so kita akan dapat kat sini 9.10, 6.10, 3.10, 0.10, 2.90, 5.90 dan 8.90. Okey. Formulanya ialah dah dapat modulus of X tolak X bar. So kita kena darabkan dengan frekuensi. Bermaksud setiap modulus of X tolak X bar ni kena darab dengan frekuensi. So kalau kat sini kita perhatikan frekuensinya ialah 2. So 9.10 darab dengan 2. So kita akan dapat kat sini 9.10 darab 2 ialah 18.20. Yang ni 6.10 darab 6, 36.60. 3.10 darab dengan 3, kita dapat 9.30. 0.10 darab 8, 0.80. 2.90 darab dengan 4. So kita akan dapat 11.60. Next 5.90 darab dengan 3, kita dapat 17.70 dan seterusnya 8.90 darab dengan 4. So kita akan dapat 35.60.
Okay, so you all kena tekankan kereta sendiri. So barulah kita nak dapatkan sum off. Sum off ataupun total dia, hasil tambah. So kita kena tambah ke semua yang ni. Okay, ke semua yang ni kena tambahkan. Okay, bila kita tambah, kita akan dapat hasilnya ialah okay, 1.60. Okey, barulah kita masukkan dalam formula E. E sama dengan total of X tolak X bar darab dengan frekuensi bahagi F, iaitu 1.60 bahagi dengan 30. So kita akan dapatlah jawapannya ialah 3.72. So ini adalah E mean deviation. Okey, untuk variance. Variance, kita perhatikan variance dalam formula yang diberi ialah kita pakai yang ni ya. Variance. This one. Okey. Iaitu S variance ialah S square sama dengan total S tolak S bar kuasa 2 darab dengan frekuensi bahagi total of S. Okey, so kat sini kita kena dapatkan S tolak S bar kuasa 2. Okey, kat sini kita dah ada tadi X tolak X bar. So, kita kuasa 2 kan dia lah. Negatif 9.10 kuasa 2. Okey, so kita akan dapat jawapannya ialah okey, jawapannya ialah 9.10. Kita dapat 82.281. Okey, 6.10 kita dapat 37.21. Dan ni kita dapat 9.61. 0.10 kuasa 2, 0.01. Dan ni kita dapat 8.40. 5.90 kuasa 2 ialah 35.81. Dan kita akhir sekali dah dapat 79.21. Okey, disebabkan formulanya perlu darab dengan frekuensi, apa yang kita dapat pada X tolak X bar kuasa 2 perlu didarabkan dengan F, frekuensi. Okey, kita darab frekuensi, darabkan dengan F ni lah. Ini F, frekuensi. Okey, so kita akan dapat kat sini 165.62, 223.26, kita dapat 28.83, 0.08, 33.64, 104.43 dan 316.84. You all kena tekan kalkulator dengan benar hati-hati sikit. Okay, so kita cuba dapatkan dia punya total. Okay, total ke semua yang ni. Okay, total dia kita akan dapat. Tambahkan, ambil kalkulator, tambahkan. So, awak akan dapat 872.70. Okey. Selalunya kita akan ambil sekurang-kurangnya 2 tempat perpuluhan. Okey. So kat sini kita akan dapat variance dia ialah 872.70 bahagi 30. So kita akan dapat variance-nya ialah
29.09. Okey. Okey. So, seterusnya ialah kita nak kira standard deviation. Okey, standard deviation untuk group data and algroup data ialah S sama dengan punca kuasa 2 ataupun square root of variance. Okey, so kita tak perlu kira dalam table lagi. So, kita just ambilkan jawapan variance tadi. Standard deviation. Okay, S sama dengan square root of variance. Okay, ataupun square root of 872.70 per 30 sama dengan square root 29.09. So, kita akan dapat berapa, tekankan kalkulator, kita dapatlah jawapan standard deviation ialah 5.39. Okey, for 2 decimal places. Jawapan bergantung pada soalan yang diberi, tapi at least kita dapat 2 decimal places. So, saya harap dengan tutorial yang kita buat ni, you all dapat lebih jelas lagi. Okay, segera. Okay, so dapat membantu. Okay, thank you.